Fokus sukan dimulakan dengan aksi Liga Super. Perak mengejutkan pendahulu carta Liga Super, Felda United FC apabila bangkit mencipta kemenangan tipis 3-2 di Stadium Perak malam tadi. Sementara itu, Terengganu FC 2 berjaya melonjak ke tangga ketiga carta selepas terpaksa berusaha menundukkan Pulau Pinang 3-2 di Stadium Badaraya Pulau Pinang. Penyerang import dari Brazil Elias Fernandes di Oliveira menjadi wira pasukan apabila menggegarkan gawang skuad The Fighters dua kali dalam masa empat minit dengan menjaringkan gol pada minit ke-76 dan ke-80. Ini merupakan kekalahan kedua Felda United dalam saingan Liga musim ini selepas kalah tipis 2-1 kepada juara bertahan Johor Darul Takzim JDT pada satu Mac lepas di Lakin. Keputusan itu sekaligus menghancurkan hasrat Felda United untuk meningkatkan juara kurang di Persada Carta Lika Supa. Namun ia masih kekal di tangga teratas dengan kelebihan jaringan walaupun berkongsi 21 mata dengan pesaing terdekat JDT yang sekadar seri satu sama dengan Kedah semalam. Sementara itu, Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang FAP akan menggugurkan sekurang-kurangnya dua pemain import selepas gagal menunjukkan persembahan terbaik mereka dalam saingan Liga Super musim ini. Naib Presiden FAP merangkap pengurus pasukan Pulau Pinang Muhammad Azizuddin Muhammad Sharif berkata, beliau amat kecewa dengan persembahan pemain-pemain import yang tidak mempamirkan prestasi bertenaga dan gagal menjaringkan gol. Menurutnya dua pemain import daripada empat pemain telah dikenakan surat amaran akibat prestasi yang tidak memuaskan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas kekalahan 2-3 kepada Terengganu FC 2 semalam. Selain penyerang kelahiran Nigeria Osas Ekipafo, pasukan Harimau Kumbang kini mempunyai dua lagi pemain import iaitu ketua pasukan Matias Cordoba dan Ronaldo Lobo. Azizuddin berkata pasukan Harimau Kumbang yang kini dikendalikan pemangku ketua jurulatih Manzur Azwira Abdul Wahid Selepas ketua jurulatih dari Brazil, Jackson F. Tiago direhatkan. Terpaksa menggunakan apa sahaja pemain import yang ada dalam saingan Liga Super. Selepas sembilan perlawanan, skuad Harimau Kumbang kekal di tangga kedua tercorot Liga Super. Apabila hanya mampu mencatat satu kemenangan, tiga seri dan lima kekalahan dengan mengutip enam mata. Penganjur Sukan Olimpik 2020 Tokyo mengumumkan logo baru termasya itu hari ini. Hampir 8 bulan selepas pilihan asal dibatalkan berikutan terbabit skandal ciplak. Rekaan baru itu dipilih daripada senarai pendek 4 pereka yang didedahkan pada awal bulan ini. Logo tersebut menampilkan warna indigo digunakan dalam rekaan tradisional Jepun yang berpetak-petak dan di bawah rekaan itu ada tulisan Tokyo 2020 serta di bawahnya mempunyai logo Olimpik. Ketua jawatan kuasa logo Tokyo 2020 Ryohei Miyata dan legenda bola keranjang Jepun Sadaharu Oh mengumumkan pemenang dalam satu sidang media. Rekaan sukan Paralimpik juga diumumkan dan menampilkan sedikit perbezaan dengan logo Olimpik direka oleh orang yang sama. Rekaan itu juga di bawahnya bertulis Sukan Paralimpik 2020 Tokyo dengan logo Olimpik di bawahnya. Pada September 2015, penganjur Tokyo terpaksa menukar rekaan Kenjiro Sano, susulan dakwaan yang menyerupai teater di Bandar Belgium oleh perekanya Olivia Deby. Beralih ke aksi di gelanggang tenis, pemain Spanyol Rafael Nadal menyamai rekod di pegang legenda tenis Argentina. Guillermo Villas memenangi 49 gelaran di gelanggang tanah liat selepas menewaskan juara bertahan Kei Nishikori 6-4-7-5 beraksi final ATP terbuka Barcelona awal pagi tadi. Nadal yang baru sahaja mencatatkan kemenangan di Monte Carlo Masters minggu lalu kini sudah memenangi 10 perlawanan berturut-turut dalam usahanya memburu kejuaraan ke-10 Grand Slam Terbuka Perancis Jun Depan. Bagaimanapun bintang muda Jepun Nishikori terpaksa akur dengan kekalahan kepada Nadal selepas beberapa kali melepaskan mata break. Nishikori pernah memenangi kejohanan tersebut pada 2014 dan 2015. Pemain tenis berusia 26 tahun itu muncul pemain pertama selain dari Spanyol yang memenangi kejohanan tersebut sejak 1996. Sekian berita edisi jam ini, teruskan menonton di Capital TV, paparan dan informasi semasa. Buat tetapan anda untuk menjadi warga yang berinspirasi dan penuh motivasi. Ikuti kami di hari esok di waktu yang sama, saya Dati Zaidi. Dan saya Syafiq Zulaikifli. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.